3. Kuntulan Abin Tulu Pop Holding Seberhad BPHB bersama Jawatan Kuasa Kebajikan Islam BPHB telah menyumbang dana bagi pembinaan tempat memandikan jenazah dan keperluan asas masjid untuk Masjid Tuan Puan Haji Bujang di Kampung Masjid Malingian pada petang Rabu. Sumbangan wang tunai turut diberikan kepada 61 penerima yang terdiri daripada keluarga memerlukan di Kampung Berkenaan. Satu jawatan kuasa yang akan diketuai oleh Bendahari Lembaga Pengurusan Sekolah Menengah, Sacred Heart Temenggung Dato' Vincent Pau akan dibentuk bagi meneliti kerosakan struktur bangunan di Sekolah Terpabit akibat angin kencang susulan ribut pada Rabu lalu. Menurut setiausahanya Dr. Gregory, kerosakan yang dilaporkan disifatkan agak serius di mana 70 bangunan sekolah terjejas dan kebanyakannya membabitkan bumbung sekolah yang diterbangkan dan menimpa struktur bangunan persebahan. Kegiatan bersifat keagamaan terutamanya usaha meningkatkan syiar Islam sentiasa menjadi antara perkara utama yang dititipkan oleh Parti Pesakan Wimutra Bersatu, PBB, Jawatan Semarang, Timbalan Menteri di Jabatan
mencari pemanggil terbatas yang nak berkat ke sis kuih. Jadi tunggu je siapa manggil yang Fira akan mainkan dekat telefon di call 0842-442-993. Alright guys, jadi kita nak layan cus makan sini di Ramadan Edition. Fira makan dekat Dormani Hotel guys. Kita mau mengetahui apa yang Fira makan dekat Dormani Hotel ataupun apa je jaman-jaman yang ada dekat Dormani Hotel. Kita tanggap dekat YouTube channel kita sampai ataupun social media kan sampai. Kita dengarkan makan sini di Ramadan Edition Dormani Hotel. Kami di Kan sempurnakan Ramadan Jumaat. Bersama dengan resip meja iaitu Tuan Peter dan juga chefnya Kek Cik Ted. Boleh si kami tanyakan kita pasal menu? Sebab last year macam lain sikit menunya. So boleh si kita bezakan menu last year dengan this year? Menu last year banyak is ke international pun menu.